Selamat pengantin baru daripada Matron Kuih Matron Rose, Matron Rose, Sister Aini Zuhana, Sister Stafness Nur Laili, Stafness Siti Ramah, Stafness Faiza. Ni semua kawan ibu. Boy, besarnya hadiah. Buka Sorry, koyak. Ni dah nak. Nak. Nak buat frame. Kan koyak lah. Saya buka dulu. Dia pakai apa? Kan? Di Melaka pula, polis merampas 626 dokumen dan wah, apa ni? Melibatkan pinjaman lebih 11.000 Masak fries. Masak clean sikit lah. Sihat-sihat sikit. Tak payah makan minyak kan. dah lah teringin air fryer. Memang teringin sangat nak beli. Boleh buat breakfast tak? Kan? Macam-macam boleh. Tapi tahu tak? Ha? Tak tahu tak? Tahu apa? Tahu? Sekarang pun kat sana. Ini kata apa? Tak ada apa? Pintar gila dia balik. Tapi dia masih dia orang beli. Dia orang beli. Ini jangan usah pun letak ni. Ni ibu tengok. Ha? Okey, masih dia. Takut mau air fryer dalam lain. Bahaya tau. Wah. Ni betul ni. Alhamdulillah. Mahal ni kak. Allah. Rasa kat Arabah dia mahal lah. Ni best kan. Yalah kat dapur ada tu. Macam pek nasi kat Challenge Monos. Sebabnya ada menu ke tak? Menu? Dia punya menu tu. Nak masak apa? Saya nak buka ni. Tekan ke? Dia tak kerti pun. Dia macam ada press kan? Oh boleh kukus lah lah ni. Ayam semua. Alhamdulillah kakak tak payah beli. Ni kot kat dia? Ni ada manual lah. Cuma tengok manual. Ni kak. Wow. Patah lah. Okay. Ada menu. Lepas tu ada manual. Macam mana?
macam kakak boleh masak. Mm-hmm. Makanan sihat ni. Ah, wow, ayam. Hmm. Hmm. Boleh masak untuk suami tercinta. Don't. Ni. Nak open, how to open? Oh, dia tarik depan ni je. Tapi ia dah ni. Nak tarik ke? Zika kan? Hmm. Tak bagi buka. Gitu. Macam. So kakak dah potong ayam tu dah rencah semua. Masuk je dalam tu. Masih semua rumah. Okay. Malu lah. Dah, pause.